you got to shut that thing, Hannah. Just lah. Cuba. Cuba jok. Gak split ikat tusuk tengah mak. Berapa ini? Wow, gak sing. Kamu di cibo kamu? Siak le. Kamu di lok le doa. Mesin tak nak arat tu, bak. Benda aku dalam negara orang, bak. Tidak susah, nak. Minggu lepas nak manjai menggerapin. Audrina. Cabut.